Sayangnya subhanallah. Pagi makan dia ubat dulu. Ubat. Cara makan ubat macam mana? Kasih sikit kena sedap lah tu. Tak pandang pun. Ya. Ah. Allah Allah. Lah. Kering. Ha, kering. Oh, nak cakap dia lagi cantik. Okey. Boleh lah, sayang. Eh, sayang. Kakak sapu skrim lagi sekejap lagi. Allahuakbar. Kena tekan. Nanti dia dikering. Okey. Tekan lagi. Gila apa tu? Siapa gigit ni? Siapa gigit ni? Awak gigit ke? Mata tu macam berair. Ngantuk. Kakak dah bagi ubat ke ngantuk lah tu. Oh tak ada dah. Kering. Ubat sapu ni adik pun ada. Ada lagi. Tak sanggup membaunya. Ni lah duk jilat je.